Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anda bersama saya Ustaz Muhammad Nazir daripada Masjid Al-Istighfar. Bersama-sama dalam tazkirah ataupun kuliah Indahnya Hidup Bersyariat, muka surat yang ke 40 insya-Allah kita akan sambung. Qala Syekh Mu'allif adamallahu nafa bihi wa bikum fi darain. Amin. Baik, kita terus sambung adab terhadap guru. Adab terhadap guru. Guru-guru yang menabur jasa, memberi ilmu, pengetahuan, tunjuk ajar dan bimbingan terhadap anak-anak muridnya memang sepatutnya dihormati. Kerana kalau kita tengok balik, selain ibu bapa kita, yakni guru-guru pertama kita di rumah, di tempat sekolah ataupun di tempat pengajian adalah tempat kita menimba ilmu. Spellingnya, kiraan matematiknya, bacaan Al-Qurannya. Jadi kalau kita semua tak tahu yang daripada mula, macam mana kita nak mahir dalam bidang tersebut, dan kita mahir dalam bidang tersebut, berterima kasih di atas tunjuk ajar mereka dengan izin Allah SWT. Lebih-lebih lagi guru agama dan ulama atau ulama yang mengajar dan membimbing anak-anak dalam soal akidah, soalan hukum hakam syariat, amal ibadah dan hal-hal yang berhubung kait dengan kehidupan akhirat, kerana kita hidup di dunia dan di akhirat. Tidak kita mengecualikan guru-guru yang mengajar. Sebaiknya guru-guru itu mengaitkan segala ilmu itu dengan Allah SWT, kerana hakikatnya semuanya datang daripada Allah SWT. Sebab itulah para ibu bapa diingatkan supaya mendidik anak-anak dari kecil untuk menghormati guru dengan menunaikan haknya. Kalau kita zaman kita dahulu, guru semua betul. Kalau anak cakap gini memang anak salah. Tapi zaman sekarang anak semua betul, guru semua salah. Pelik bin ajaib. Jadi hormatnya ke mana? Kalau haknya, kalau hakikatnya guru itu yang menyatakan itu betul, maka betul kita percaya kepada guru kita tersebut. Saya paling suka parents teacher meeting. Lagi-lagi kalau teacher yang bersifat jujur kepada parents, kerana we need to know apa anak kita buat kat sekolah, we need to know how anak kita react di dalam pengajian. Dia suka lompat-lompat kat kelas ke, dia suka lari-lari ke, tegurlah kepada kita. Dan kita pula sebagai ibu bapa terima dan juga bantu sama-sama untuk menjadikan anak kita seorang manusia yang bermanfaat. InsyaAllah. Para guru dan ulama semestinya dihormati dan disanjungi. Hakikatnya kerana mereka mempunyai ilmu tentang Allah SWT lebih daripada kita. Jadi kita hormat dia di atas dasar yang itu ilmu yang sangat berharga. Ilmu mengenal Tuhan, ilmu untuk membantu kita mendekatkan diri kepada Tuhan. Nabi SAW bersabda yang diriwayatkan oleh At-Tabrani daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang maksudnya, pelajarilah ilmu, pelajarilah ketenangan dan kesopanan dan rendahkan dirimu terhadap orang yang kamu ambil ilmunya, yakni guru. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi satu galakan daripada Nabi SAW untuk kita menghormati guru-guru kita. Dan untuk guru-guru yang salah guna kuasa, jawablah awak nanti di akhirat kelak. Tapi Alhamdulillah, kita doa kepada Allah SWT agar guru-guru yang kita jumpa ataupun kita pelajari daripada mereka semua guru-guru yang diradai, dirahmati, diberkati oleh Allah SWT. Amin ya Rabbal Alamin. Dan kita mintalah kepada Allah SWT agar ditemukan dengan guru-guru yang soleh. Seterusnya, adab dengan teman, yakni rakan, jiran dan tetamu juga ada adab-adabnya. Adab-adab ni juga kalau kita di offline atau bertemu face to face, kita menggunakan adab ini. Juga di dalam social media dan online perlu ada adab-adab yang ini juga. Jangan kita ingatkan adab-adab ini hanya di dalam bila berjumpa saja, tapi realiti kita tak, di dalam online kita tak melakukannya, tak boleh. Jadi online pun kita perlu menjaga adab-adab kita. Adab-adab dalam WhatsApp, adab-adab dalam IG, dalam comment section, semuanya ada adab-adabnya. Apa yang awak tak buat ketika berjumpa, janganlah berani buat ketika di dalam social media. InsyaAllah. Wallahu ta'ala alam. Adab bersama teman, rakan, jiran dan tetamu. Memilih sahabat atau teman yang mukmin, beriman, soleh dan bertakwa perlu diberikan keutamaan. So, kriteria memilih sahabat adalah cari sahabat yang soleh, cari sahabat yang bertakwa, cari sahabat yang beriman, yang mengajak kita kepada kebaikan. Itu yang sangat penting. Bukan cari yang enjoy saja. Enjoy, tidak. Tetapi carilah
sahabat yang mengingatkan kita kepada Allah SWT, mengingatkan kita kepada akhirat, mengingatkan kita kepada cinta Nabi SAW, mengingatkan kita kepada cinta agama, mengingatkan kita untuk menjadi orang yang lebih beriman, beramal dan juga bertakwa, yang sering mengajak kita, mengingatkan kita untuk melakukan kerja-kerja kebajikan. Itu kawan yang terhebat. Carilah kawan-kawan yang tersebut. Ya, insyaAllah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Anak-anak harus diberi nasihat untuk memilih teman yang baik akhlak dan budi pekertinya serta taat kepada Allah SWT di peringkat awal lagi. Jadi kita perlu ingat, kita perlu cari kawan-kawan, mengingatkan anak-anak kita, first kali cari kawan-kawan yang akhlak yang baik. Kemudian ingatkan kepada anak-anak kita, cari kawan-kawan yang suka solat, suka baca Quran. Yang basic-basic lah, kita kasih yang simple-simple. Ikut yang ini. At least nak tak nak mereka akan ikut sikap mereka. Sekarang kita tapi memang tak mudah kerana kita didik macam mana anak-anak kita pun, tapi kalau kawan-kawan dia suka kepada Pokemon, suka kepada benda yang lain, mereka akan ikutlah kerana itu adalah kawan mereka. Asalkan jangan cari kawan yang suka prank, yang suka tarik kerusi, yang suka slide members. Jangan. Itu sangat bahaya dan tidak kelakar langsung, dan ia boleh menjejas kehidupan manusia tersebut. Saya kenal satu orang yang di mana ketika mereka dalam keadaan usia yang muda, kawan dia tarik kerusi, kemudian dia jatuh. Dia jatuh jadi badan dia belakang sakit sampai ke tua badan dia sakit. Ini bukan satu perkara main-main. Ingatkan kepada anak-anak, pranks is not funny. This is a serious thing. Jangan buat kat orang tak kelakar lah. Cerita dia tak kelakar. Buat benda yang awak nak dilakukan kepada anda. You want to have a good friend, you become a good friend. Ya, insyaAllah. Rasulullah SAW bersabda yang diriwayatkan oleh Ibnu Asakir rahimahullah ta'ala, bermaksud, jauhilah olehmu teman yang buruk akhlaknya, sebab engkau akan dikenali dengannya. You will be known by whom you are with. Kalau awak members dengan kawan yang akhlak yang tidak baik, mereka akan kenal awak seperti itu. Jadi carilah kawan-kawan akhlak yang baik. Ini samalah dengan zaman sekarang. Apa yang awak follow, apa yang awak like, apa yang awak promote, itulah orang kenali awak sebagai orang yang itu. Makanya build profile yang baik, tapi bukan yang menipu lah. Profile yang baik dengan niat untuk menjadi orang yang baik, insyaAllah. Hak berjiran. Jiran pula kita cerita. Antaranya juga bila nak beli rumah, carilah jiran yang baik. Memang susah lah zaman sekarang dengan ada kota dan sebagainya. Jadi ceritanya adalah doa agar dapat jiran yang baik. Tak kisahlah dia India ke, Malay ke, Chinese ke, Muslim ke, non-Muslim. Yang penting jiran yang baik. Jiran yang baik. Ya. 6 perkara hak jiran. Yang pertama, memberi salam ketika bertemu, mendoakan atau greetings. Kedua, memenuhi undangannya jika dijemput. Kerana kalau orang jemput tu biasanya dia nak happy, jadi kita happykan dia. Menziarahinya ketika sakit, kerana antara tempat yang Allah SWT ada adalah ketika orang itu sakit, kita menziarahinya. Menolong ketika kesempitan, berikan harapan, bantu apa yang mampu. Tidak menyakiti hatinya online dan juga offline. Menyembahyangkan, solatkan dia apabila dia meninggal dunia, dan mengiringi jenazahnya ke kuburan. Ini sahabat dunia akhirat. Ada dua macam sahabat. Satu yang meninggal, kawan-kawannya ambil arak, tuang atas dia punya perkuburan, kira members we drink for you. Ada lagi satu yang doakan, wakafkan, sedekahkan dan sebagainya. Jadi awak nak kawan yang mana, pilihlah kawan yang bermanfaat ketika awak hidup dan juga meninggal dunia, insyaAllah. Baik. Seterusnya, sementara itu menghormati jiran, tetangga, khususnya tetangga Islam, sangat dititik beratkan oleh Islam. Dalam sebuah hadis Nabi SAW bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu," atau kama qala Rasulullah SAW. Yang bermaksud, siapa yang beriman kepada Allah dan hari kemudian, hendaklah ia memuliakan tetangganya, jirannya. Jadi tengok Rasulullah SAW letakkan level beriman kepada Allah, hari kemudian beriman kepada Allah SWT dan juga hari kiamat, dan juga hendaklah dia memuliakan jirannya. Itu satu clue yang sangat penting untuk kita muliakan jiran-jiran kita juga. Ya, kerana itu adalah sifat orang yang beriman.
Antaranya juga Allah SWT berfirman dalam surah An-Nisa ayat yang ke-36, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. Sadaqallahul azim. Dan berbuat baiklah kepada kedua ibu bapa, kaum kerabat, anak-anak yatim, orang miskin, tetangga dekat dan jauh, teman sejawat dan orang yang bermusafir. Jadi kita berada di dalam era hidup di dalam BTO ataupun flat. Paling-paling kita kena kenal adalah jiran kita lah. Katalah kita rumah kita ada 4 jiran. Jadi at least kenal 4 jiran ini, menyapa kepada mereka. Kalau ada apa-apa bantuan yang kita boleh bantu, kita bantu. Kerana at the end of the day, kalau kita pergi cuti dululah, kalau kita pergi cuti kot lah kita pergi umrah lah. Semua dah vaksin kan, boleh pergi umrah insya-Allah. Kita pergi umrah, rumah kita ada apa-apa, mereka akan inform kita. Mereka akan bantu kita dan sebagainya. Very important because these are the closest people. Ahli keluarga awak tak ada. Mungkin ada di tempat lain, di Hougang dan sebagainya, di Jurong, di Hougang, Jurong, apa lagi, Sengkang dan sebagainya, jauh dengan Tampines. Tapi jiran awak yang paling dekat lah dengan diri awak. Makanya have good relation with your neighbours. Itu adalah tuntutan agama. Itu saja daripada saya. Kita jumpa lagi pada kuliah yang lain insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa sokong masjid kita, Masjid Istighfar, dengan jika tidak keberatan memberikan infak kepada Masjid Istighfar melalui rakam PayNow-nya, UEN number S99MQ014H. Mudah-mudahan diterima amal ibadah kita dan juga mudah-mudahan dimakbulkan segala hajat kita. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.